Hello guys, selamat datang ke channel Cars of Malaysia. Jadi hari ini kita akan review kereta Proton Emas 7. Jadi buat masa ni kereta Emas 7 didatangkan dengan dua variant. Yang pertama adalah variant Prime yang paling murah yang berharga RM110,000. Yang ini pula adalah variant yang kedua iaitu variant Premium dan dia berharga RM124,000. Jom kita lihat dengan lebih teliti. Pertama sekali, jom kita cakap pasal saiz kereta Proton Emas 7 ni. Jadi dia adalah sebuah SUV segmen C dan dia lebih besar sedikit daripada kereta Proton X70. Dia punya wheelbase lebih panjang sedikit pada wheelbase X70 dan wheelbase dia berukuran 2750mm. Dia punya overall length pun lebih panjang sedikit daripada kereta Proton X70. Dan kereta Emas 7 ni dia sebenarnya target nak lawan kereta BYD Atto 3. Dan satu kelebihan untuk Emas 7 adalah saiz dia yang lebih besar. Ground clearance dia pula adalah 173mm dan setakat saya drive dia, tak adalah masalah undercarriage dia tercalar. Kenapa saya sebut benda ni? Sebab kereta EV walaupun SUV, biasanya ground clearance dia agak rendah sedikit. Kalau kita lihat kereta Hyundai Kona Electric, ground clearance dia adalah 158mm dan kalau kita lihat kereta Honda EN1 iaitu kereta EV yang share platform dengan kereta Honda HR-V, dia punya ground clearance adalah 135mm. Dan kalau anda perasan kereta Honda EN1 di Cleans 2024 hari tu, memang nampak bateri dia terjojol dekat bawah. Rim untuk kereta Proton Emas 7 bersaiz 19 inci untuk variant Premium dan 18 inci untuk variant Prime. Tayar pula adalah tayar Goodyear Efficient Grip Performance untuk variant Premium dan tayar GT Control P10 untuk variant Prime. Sistem brake pula adalah sistem disc brake all around untuk kedua-dua variant dan kedua-dua variant juga menggunakan suspension McPherson strut di depan dan multi-link di belakang. Sebelum pelancaran kereta Proton Emas 7, antara feature luaran yang digembar-gemborkan adalah desainnya yang sleek dengan dia punya door handle yang boleh disimpan dan juga dia punya continuous LED tail light design. Tapi satu benda di bahagian luar yang menarik perhatian saya adalah bunyi pedestrian alert dia yang mempunyai satu melodi yang agak comel. Jom kita dengarkan. Untuk sistem lampunya pula, Proton Emas 7 menggunakan LED projector yang juga datang dengan sistem auto high beam. Setting untuk lampunya semuanya dilakukan dari dalam screen head unit sahaja. Suluhannya bagus walaupun pada jalan yang tidak berlampu, sistem auto high beamnya adalah sistem yang simple sahaja dan tidak selektif untuk sebelah kiri ataupun kanan. Jika ada trafik dari arah bertentangan, lampu high beamnya akan tutup di kedua-dua belah. Kunci dia pula rupanya macam ni. Dia ada function nearby auto unlock dan juga walkaway auto lock. Dekat dalam kereta ni tak ada butang start, jadi macam kereta Smart dan juga kereta Volvo, kita masuk, kita tekan brake dan kereta ni memang akan on terus lah. Dan kalau kita buka pintu bila kita dah berhenti, dia akan mulakan protokol untuk off kereta. Desain dalaman dia pula boleh dikatakan simple kalau kita bandingkan dia dengan EV China yang lain. Dia tak try hard sangat dan yang saya suka ialah dia tak ada material yang silau di bahagian center console dan juga di dashboard ni. Seat dia pula selesa, lembut tapi tak selembut seat dalam kereta BYD Atto 3. Kedua-dua seat depan ni juga didatangkan dengan power adjustment dan seat driver ada memory function dengan 3 setting. Kedua-dua seat depan juga datang dengan seat ventilation. Ergonomics dia tak adalah stand out sangat tapi bagus.
Yang special pasal seat kereta Imas 7 ni ialah seat driver dia ada speaker dalam dia punya headrest. Jadi kita boleh set dia punya audio system ke mode private dan dia hanya akan hantar bunyi kepada speaker dalam headrest ini sahaja. Saya rasa baguslah kalau kita tengah jalan jauh, kita punya passenger tengah lena dan kita tak nak kacau dia orang. Bercakap pasal speaker dalam headrest ni, sistem speaker Proton Imas 7 ni pun adalah salah satu highlight dia. Dia ada 16 speaker dengan sistem bunyi daripada Flyme. Bunyi dia agak bagus dan ada bermacam-macam setting yang kita boleh buat dalam skrin ni dengan beberapa mode. Alang-alang kita dah sentuh skrin ni, jom kita explore sikit apa yang ada dekat dalam dia. Jadi ini memang satu sistem yang barulah, lain daripada apa yang kita nampak dalam Proton X90 dan juga S70. Jadi home screen dia, rupa dia macam ni. Dan skrin ni dia ada satu physical shortcut dalam bentuk rotary dial di center console. Dan fungsi utama dia adalah untuk adjust kita punya media volume. Kita juga boleh set dia punya secondary function dengan hold butang ni lama sikit. Dan kita akan dapat beberapa option antaranya theme desktop, virtual venues, ambient light mode, temperature dan juga air volume. Saya suka benda ni sebab maksudnya kita masih boleh adjust suhu dan kelajuan kipas aircon dengan satu butang fizikal. Buat masa ni dia diset kepada theme desktop dan apa yang dia akan buat adalah menukar background wallpaper skrin ni. Penting ke tidak? Saya tak tahu, tapi dia boleh buat. Dalam skrin ni juga ada beberapa application yang kita boleh run. Yang saya rasa ramai nak tahu adalah kereta ni ada Apple CarPlay dengan Android Auto ke tidak. Jawapannya belum lagi sebab kat sini ada app Carbit Link untuk phone mirroring. Apa apps yang ada kat dalam ni? Jadi dia ada apps map dan saya rasa dia punya map localization dia agak bagus. Kalau kita tulis local POI, dia akan keluar result-result yang agak relevan di situ. Skrin ni juga membolehkan kita untuk mencari EV charging station dan kita boleh tapis EV charging station ni berdasarkan kelajuan dan juga berdasarkan dia punya brand. Lagi satu benda yang kita boleh buat dengan map dia ialah kita boleh set kita punya destination dan kita boleh tahu kita punya estimated state of charge di akhir perjalanan tersebut. Untuk 360 degree view dia pula, saya rasa dia punya display agak memuaskan, agak high definition jugalah dan dia juga ada 3D view yang kita boleh swipe macam ni. Memang saya boleh kata antara yang terbaik lah. Dalam skrin ni juga ada dia punya vehicle control setting dan dia punya list ni memang komprehensif lah. Jauh lebih komprehensif daripada apa yang kita nampak dalam kereta Proton S70 dan juga X70 MC2. Jadi kat sini ada shortcut, kita boleh adjust kita punya sunroof, tailgate height, rear fog light, kita punya seat setting, kita boleh nampak kat sini, kita boleh set kita punya memory function di situ, vehicle control, kita boleh adjust kita punya button customization untuk butang star di steering wheel ni, cara kereta ni lock dan sebagainya pun ada di sini. Driving mode pun ada, eco, comfort dan sport. Energy recovery pun kita boleh set auto, low, medium dan high. Sayangnya kereta Proton Imas 7 ni dia tak ada one pedal driving. Dia punya sistem lampu pun dikontrol dari dalam skrin dan dia akan ada satu safety mechanism lah. So kita kena drag to slide untuk confirm kita punya penukaran mode lampu kita. Ni adalah satu feature keselamatan. Kita punya ADAS system pun di-adjust dari dalam ni. Kita juga boleh lihat detail tentang kereta kita. So kita boleh nampak kita punya tire pressure kat situ, kita punya next maintenance, kita punya VIN number dan sebagainya.
semua pun boleh dilihat dari dalam skrin ni. Selain daripada itu, dia juga ada Spotify, dia juga boleh mainkan muzik melalui port USB dan dia juga ada App Store yang tersendiri di mana kita boleh download app-app yang baru. Apa lagi yang kita boleh buat dalam skrin ni, dia juga ada mode camping space di mana kita boleh benefit daripada dia punya function V2L. Kereta ni juga ada function V2V. Tapi saya punya favourite feature dalam kereta IMAZ 7 ni adalah dia punya relaxation space di mana kita boleh dengar beberapa bunyi yang menenangkan. Berbalik kepada feature di alam nyata, cubby space dia saya agak suka. Saya suka dia punya center console ni dengan 2 tingkat. Dia punya storage di tingkat bawah memang agak besar. Yang saya tak berapa suka adalah dia punya cup holder di tengah-tengah ni. Cengkaman dia kepada botol 500ml yang biasa tak berapa kuat. Ada wireless phone charger di sini, satu sahaja. Dia punya armrest storage box bukan chiller tapi dia agak sejuk. Dan kadang-kadang kita boleh nampak sedikit kondensasi di center console ni. Dia punya door bin, saiz dia pun boleh dikatakan agak memuaskan. Lagi satu skrin dalam IMAZ 7 ni adalah dia punya digital instrument cluster. Yang saya suka pasal kedua-dua skrin ni ialah dia tak silau sangat pada waktu malam. Kita memang boleh tarik brightness dia sampai bawah habis. Kekurangan kedua-dua skrin ni adalah penggunaan bahasa Inggeris dia boleh dibaiki lagi. Sebagai sebuah kereta keluarga, kelebihan IMAZ 7 ni adalah barisan kedua dia yang sangat luas. Saya hanya berketinggian 165 cm sahaja. Kerusi driver ni telah dilaraskan kepada ketinggian saya dan anda boleh lihat sendirilah betapa banyaknya ruang kaki dalam barisan kedua ni. Ruang kepala pun agak memuaskan. Recline untuk seat belakang ni ada 2 level. Yang ni adalah yang paling tegak. Tapi ini pun sudah sangat selesa untuk perjalanan yang jauh. Tak cukup dengan itu, Proton IMAZ 7 ni juga ada beberapa feature yang ekstra. Antaranya, dia punya panoramic sunroof dan juga satu ruang simpanan yang ekstra di bawah kerusi barisan kedua ni. Satu kelebihan seat barisan kedua Proton IMAZ 7 ialah dia agak lebar. Jadi walaupun dengan satu child seat yang agak besar di sini, satu orang dewasa boleh duduk dengan sangat selesa di belakang. Kalau kita nak, 2 orang pun boleh, tapi kurang selesa. Untuk ruang bootnya pula, dengan lantai boot di kedudukan yang tertinggi, saya boleh muatkan satu suitcase yang besar. Dengan lantai boot di kedudukan yang kedua, saya boleh muatkan 2 suitcase yang besar dan jika ruang ini tidak mencukupi, kita juga boleh keluarkan sahaja lantai boot ini. Di bawah lantai boot terdapat satu ruang yang dalam dan di sini ada tertulis maximum load 35 kg. Dengan lantai boot di luar kereta, saya boleh muatkan 3 suitcase yang besar, 3 backpack dan 1 kerusi healing. Lagi satu kelebihan boot IMAZ 7 ni ialah kereta ni sendiri dah agak lebar. Dia juga ada 60-40 folding seat dan walaupun dengan satu child seat yang agak besar, di bahagian yang 40 ni, bahagian yang 60 ni masih boleh diturunkan dengan mudah. Walaupun boot IMAZ 7 ini besar, satu benda yang saya tak suka pasal dia ialah dia tak ada tonneau cover.
Laju ke tidak kereta Proton Emas 7 ni? Jawapan saya adalah untuk sebuah SUV keluarga dia boleh dikatakan laju, tapi untuk sebuah EV dengan setup single motor, performance dia ni dikatakan biasa sahajalah. Jadi dia adalah EV pacuan roda hadapan, ada satu motor di hadapan dan motor ini menghasilkan 218 PS dan 320 Nm torque. 0 hingga 100 boleh dilakukan dalam 6.9 saat sahaja, dan pada saya benda ini lebih kepada satu feature keselamatan sebab kita senang untuk pecut untuk masuk ke dalam highway dan juga mudah untuk kita merging bila kita nak masuk lane yang baru. Next, jom kita cakap pula pasal dia punya sistem regenerative braking. Jadi pada saya ini adalah antara sistem regen yang paling mudah untuk kita biasakan diri kita. Kalau ini first time kita bawa kereta EV, kita biasa bawa kereta petrol, sebab cengkaman dia tak berapa nak kuat, tak agresif. Walaupun saya letak dia punya energy recovery ni dalam setting high, cengkaman dia memang tak kuat. Kalau saya tekan sekarang dan saya lepas, cengkaman dia akan masuk, tapi memang tak agresif lah. Jadi kalau mereka yang dah biasa bawa EV Volvo, Smart ataupun BMW, mungkin akan rasa yang regen braking dia ni macam tak wujud pun ada. Tapi pada saya benda ni bagus sebab ini mungkin adalah kereta EV pertama untuk kebanyakan kita dan kita mungkin tak biasa lagi dengan regen yang kuat. Cadangan saya untuk sistem regen Proton Emas 7 ni, kalau boleh dia didatangkan dengan one pedal driving dan juga pedal di belakang steering untuk kita mudah nak adjust kita punya level regen tu. Dari segi keselesaan pula, kereta Emas 7 ni senang cerita dia selesa lah. Suspension setting dia lebih kepada ke arah lembut, dan saya pernah drive version prototype Emas 7 ni untuk Emas 7 Tour, dan tak silap saya ada version prototype Emas 7 yang suspension dia lebih lembut daripada ni. Jadi Proton dah firmkan sikit sebenarnya suspension Emas 7 ni berbanding dengan Geely Galaxy E5. Kalau nakkan perbandingan, saya rasa ride dia lebih kurang macam BYD Atto 3, cuma dia lebih firm sedikit, mungkin lebih hampir dengan kereta Chery Omoda E5. Dan ride yang lembut ni adalah perkara biasalah untuk sebuah SUV EV. Ini bukanlah jenis kenderaan yang kita nak henjut, dia adalah satu kereta cruiser yang kita nak bawa secara santai. Overall handling pun saya rasa tak adalah impressive mana, asalkan dia punya steering ni free play dia tak banyak sangat dan dia senang nak bawa, dah kira okey lah tu. Macam saya cakap, ini adalah satu kereta cruiser sahaja. Next, jom kita cakap pula pasal dia punya NVH. Jadi surprisingly, saya rasa dia punya wind noise dengan road noise dia tak adalah kuat sangat. Setakat ni saya rasa okey. Dia punya tayar pun bukanlah tayar EV, dia guna tayar Goodyear Efficient Grip Performance untuk variant premium ni, dan setakat ni saya rasa dia okey. Tapi kalau anda nak senyap lagi, bolehlah cari tayar EV yang mungkin ada foam di dalam tayar dia. Tapi untuk anda yang menonton, jom kita dengarkan sedikit dia punya level NVH pada kelajuan highway. Saya akan demonstratekan sekarang ya. Jadi sekarang saya bawa pada kelajuan 70 km sejam. Saya akan naik kepada 90. Mikrofon di sini ya. 100. 110. 120. Dan 140. Last sekali, jom kita cakap pula pasal dia punya sistem ADAS. Dan saya rasa sistem Adaptive Cruise Control dan juga Intelligent Cruise Control dia pada kelajuan highway yang agak tinggi, dia selesa. Dia tak adalah melakukan pergerakan ataupun braking yang terlalu mengejut. Tetapi pada kelajuan yang rendah, apabila dia brake mengikut kenderaan di depan, dia punya braking tu saya rasa agak lambat dan agak kuat sikit. Jadi benda ni boleh menjengkelkan pemandu kereta yang di belakang kita.
Untuk penggunaan tenaga elektriknya pula, saya telah melakukan range test sebanyak 3 kali. Pada percubaan pertama, saya berjaya memandu sejauh 330.2 km daripada SOC 97% hingga 5%. Pada percubaan kedua, saya dapat 311 km daripada SOC 100% hingga 7%. Dan pada percubaan ketiga, saya peroleh 316.3 km daripada SOC 100% hingga 9%. Kadar penggunaan tenaga menurut trip meter pula adalah 14 kWh per 100 km. Untuk pengalaman mengecas dengan DC pula, dia boleh maintain kadar lebih 100 kW sehingga SOC dalam 60%. Tapi charging curve dia ada naik turunnya. Ia mengambil masa dalam 30 minit untuk mengecas dari 9% hingga 80%. Untuk pengecasan AC, IMAS 7 boleh di-charge pada kadar 11 kW dengan sambungan 3 fasa. Untuk perbandingan, BYD Atto 3 melakukan pengecasan AC pada kadar 7 kW dengan 1 fasa, manakala Chery Omoda E5 boleh melakukan pengecasan AC pada kadar 10 kW dengan 3 fasa. Untuk penggunaan saya kali ini, saya tidak mendapat akses yang penuh kepada aplikasi Proton IMAS, tapi kalau pemahaman saya betul, pre-authorization di aplikasi ini bermaksud yang IMAS 7 ini boleh menggunakan fungsi auto charge. Baik, itu sahaja yang saya dapat kongsikan dengan anda tentang kereta Proton IMAS 7. Semoga info ini membantu anda membuat pilihan membeli kereta yang lebih bijak. Macam biasa, kalau anda suka dengan video ini, bolehlah kasih like, share dan juga subscribe ke channel kami untuk menonton lebih banyak konten otomotif seperti ini. Kami juga ada website di alamat carsofmalaysia.com. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang.